Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada anak-anak murid Cikgu Anis. Baiklah, kembali lagi kita di dalam satu lagi video baharu pada minggu ini, iaitu tidak lain dan tidak bukan video pendidikan seni visual tingkatan 1. Okey, jadi dalam video ini hari ini kita nak belajar tajuk apa? Kita akan mempelajari tajuk bentuk dan tajuk ini dia terkandung di dalam bidang bahasa seni visual. Baiklah, sebelum kita meneruskan pembelajaran kita, seperti biasalah cikgu akan menerangkan serba sedikit standard kandungan bagi tajuk ini. Jadi apakah standard kandungannya? Okey. Matlamat yang pertama selepas mempelajari tajuk ini, anda akan memahami apa itu unsur bentuk, kemudian mengeksplorasi dan mengaplikasi unsur bentuk bagi mengukuhkan pemahaman terhadap bahasa seni visual. Seterusnya, menzahirkan idea dan konsep melalui pelbagai sumber dan teknologi dalam penjanaan tugasan, dan yang terakhir, menghayati karya seni visual. Okey, ini adalah serba sedikit tentang standard kandungan bagi tajuk ini. Seterusnya, cikgu akan menerangkan standard pembelajaran pula bagi tajuk ini. Okey, mari kita lihat. Okey, selepas mempelajari subtajuk ini iaitu tajuk bentuk, kamu semua iaitu murid-murid cikgu lah akan dapat menjelaskan melalui perbincangan tentang, iaitu hari ini kita akan belajar apa itu definisi bentuk. Kemudian kita akan belajar jenis bentuk pada alam semula jadi, objek buatan manusia dan juga karya seni visual. Kemudian kita akan mempelajari fungsi bentuk dan juga teknik penghasilan bentuk. Okey, without further ado, let's get started. Okey, macam cikgu bagi tahu tadi, yang pertama ialah definisi bentuk. Jadi, apakah yang dimaksudkan dengan bentuk ni? Bentuk ialah objek yang mempunyai struktur dan jisim dan juga isi padu. Okey, bentuk juga dia mempunyai lebih daripada satu permukaan dan boleh dilihat dari segi ketinggian isi padu serta kelebarannya. Okey, bentuk pada alam juga dapat dilihat dari pelbagai sudut pandangan, begitu juga dengan karya arca berbentuk 3 dimensi iaitu 3D. Okey, bentuk dalam karya catan ataupun karya seni lukisan pula hanya dapat dilihat dalam bentuk 2D iaitu 2 dimensi lah. Okey, apakah yang dimasukkan dengan bentuk 2D dan 3D tu? Okey, nanti kita tengok. Okey, seterusnya ialah jenis bentuk. Okey, bentuk ni dia terdiri daripada dua jenis. Apakah itu? Iaitu bentuk konkrit dan juga bentuk ilusi. Okey, bentuk konkrit ni dia boleh dilihat dalam arca dan karya seni 3 dimensi 3D. Okey, bentuk ilusi pula boleh dihasilkan melalui penggunaan konsep seperti perspektif untuk menunjukkan bentuk dalam karya 2 dimensi. Okey, jenis bentuk yang pertama iaitu bentuk konkrit. Okey, bentuk konkrit ni dia bersifat 3 dimensi. Maksudnya dia ada isi padu dan juga jisim lah. Okey, dia boleh disentuh, dilihat dan dipegang. Okey, bentuk konkrit ni dia wujud pada objek-objek fizikal seperti kereta, bunga dan ukiran kayu. Okey, macam ini adalah bentuk konkrit. Macam tadi cikgu dah terangkan, jenis bentuk ni dia terbahagi kepada dua. Macam yang first tadi, kita tengok bentuk konkrit, iaitu dia boleh dipegang lah. Seterusnya, bentuk ilusi. Bentuk ilusi ni dia bersifat dua dimensi dan dia hanya boleh dilihat tetapi tidak boleh disentuh oleh deria rasa sentuh. Okey, macam 2D tadi kita boleh sentuh, kita boleh tengok depan dia, kita boleh sentuh kiri, kanan dan juga belakang. Okey, macam bentuk ilusi ni dia kalau kita sentuh pun dia tak ada bahagian depan kiri dan kanan lah, dia hanya ada satu permukaan. Okey, bentuk ilusi ni dapat dilihat dalam gambaran hasil lukisan, catan, cetakan dan juga foto. Ini adalah contoh bentuk ilusi lah. Lukisan burung dan juga lukisan kereta, sebab tu dia dipanggil ilusi. Sebab benda ni dia hanya dilukis, bukan dia objek sebenar. Dia bukan objek sebenar lah. Okey, jenis-jenis bentuk ni dia wujud pada alam semula jadi, objek buatan manusia dan juga karya seni visual. Okey, jadi pada alam semula jadi seperti burung, buah delima dan juga bunga. Okey, pada objek buatan manusia pula,
kita dapat lihat pada kasut. Okay, kita boleh rasa kasut ni bahagian depan dia macam mana, bahagian belakang dia macam mana, tapak dia macam mana kan. Kemudian periuk dan juga tumbler ataupun botol air lah. Okay, seterusnya ialah karya seni visual seperti arca dan juga craft tradisional, iaitu craft tembika. Ha, kita dapat rasalah dia tembika ni dia ada bahagian hadapan, kiri, kanan dan juga belakang. Sama jugalah seperti sculpture atau arca ni. Seterusnya, fungsi bentuk. Jadi apakah fungsi bentuk ni? Yang pertama iaitu bentuk konkrit. Okey. Fungsi bentuk dia ni mempunyai pelbagai fungsi. Okey, pengarca ni dia menggunakan bahan semula jadi ataupun bahan-bahan buatan manusia lah untuk dijadikan arca ataupun sculpture yang berbentuk konkrit. Okey, penghasilan bentuk konkrit ni dia boleh membolehkan peminat seni melihat arca tersebut daripada pelbagai sudut. Kita boleh tengok dari atas, kita boleh tengok dari bawah, kita boleh tengok dari depan, belakang, kiri dan juga kanan. Okay, hal ini dia memberikan pengalaman estetik kepada peminat seni melalui penghayatan terhadap karya 3D ataupun 3 dimensi lah. Okay, ini adalah contoh arca seni yang berbentuk konkrit ataupun 3 dimensi lah. Kita dapat lihat ni bahagian kiri, kiri harimau tu kan. Ni bahagian muka dia, bahagian badan dia. Seterusnya ialah fungsi bentuk ilusi. Okey, bentuk ilusi ni dia berfungsi untuk memberikan kesan yang realistik pada karya seni. Okey, bentuk ilusi ni dia hanya dapat dinikmati melalui dera penglihatan. Okey, kalau kita sentuh pun kita tak dapat rasa kiri kanan ke belakang sebab dia hanya dilukis, sebab dia ilusi. Okey, karya dua dimensi ni dapat dihasilkan menggunakan kesan cahaya dan bayang. Okay, macam kalau kita tengok gambar ni adalah objek sebenar kan. Kita boleh rasa dia punya hadapan, kiri, kanan, belakang, bawah semuanya tu kita boleh rasa. Kalau macam lukisan ni, kita tak boleh sentuh. Kita hanya boleh lihat je. Okay, tu dia ada pencahayaan dia lah. Lighting dia. Macam lighting dia dari atas ni kan nampak tak shiny dekat sini. Jadi dia akan gelap sikit bawah ni. Sebab dia terlindung dengan buah apple tu. Seterusnya ialah teknik penghasilan seni, iaitu dalam tajuk bentuk ni. Okey, teknik menghasilkan bentuk konkrit. Okey, terdapat pelbagai teknik untuk menghasilkan bentuk konkrit ni. Dan teknik yang digunakan ialah teknik ukiran, anyaman, lipatan dan juga luakan. Okey, ni luakan. Okey, sabun ni asalnya penuh sabun mandilah, kemudian diukir bentuk bunga atas tu, dia buang bahagian-bahagian setempat pada sabun tu, maka terhasillah corak bunga pada sabun ini. Jadi teknik ini dipanggil luakan. Seterusnya anyaman. Okay, dia menghasilkan anyaman pada topi. Jadi ini bentuk apa ni? Ini macam bentuk piramid kan? Seterusnya lipatan. Lipatan kertas yang menghasilkan bentuk seperti naga. Dan seterusnya ialah ukiran kayu lah. Ukiran kayu berbentuk naga. Kita boleh tengok dia ada bahagian kiri, kanan, depan dan juga belakang. Okey, seterusnya teknik penghasilan seni dalam bentuk ilusi. Okey, bentuk ilusi ialah karya dua dimensi ataupun 2D yang mirip oleh objek sebenar. Maksudnya diikut objek sebenar tu lah. Okey, pelbagai teknik boleh digunakan untuk menghasilkan bentuk ilusi ni. Antaranya ialah teknik gurisan, lukisan, kolaj dan juga ton warna. Okey, gurisan ni mula-mula kita ambil crayon. Kita conteng je warna apa kita nak atas kertas tu. Kemudian kita ambil warna hitam, kita conteng pula atas warna yang warna-warni kita tu. Kita dah warnakan pada kertas tersebut. Kemudian kita tu guriskan. Contoh kalau kita macam dalam gambar ni, kita nak lukis bentuk papaya ataupun betik, watermelon, banana, mangosteen and durian lah. Kemudian kita lukis je, maka terhasillah teknik gurisan ni. Seterusnya ialah bentuk lukisan. Okey, ni adalah salah satu juga contoh bentuk ilusi lah. Seterusnya ialah collage. Ya, ni bentuk apa ni? Penguin. Dan akhir sekali ialah ton warna. Gitu, warna ni adalah untuk membezakan antara gelap ke cerah lah. Okey. Jadi kita dah sampai di penghujung pembelajaran kita tentang tajuk bentuk ni. Okey, macam kita dah belajar awal tadi, bentuk ni dia mempunyai struktur dan jisim isi padu dan lebih daripada satu permukaan. Okey, dia berbeza dengan rupa.
rupa ni dia berbentuk 2D je, macam rupa segitiga, kita panggil segitiga kan. Tapi kalau bentuk kita panggil dia piramid sebab dia ada depan, kiri dan kanan dan juga bawah kita boleh lihat dia ada isi padu dia. Kemudian jenis. Okay, jenis dia berbentuk konkrit dan juga bentuk ilusi. Kalau jenis bentuk ni dia bersifat 3 dimensi, boleh disentuh, dirasa dan dilihat. Kemudian boleh dilihat dalam karya seni 3D. Seterusnya ialah bentuk ilusi. Dia bersifat 2 dimensi 2D dan hanya boleh dilihat tetapi tidak boleh dirasa. Dan dia dihasilkan melalui konsep perspektif dalam karya seni 2 dimensi. Kemudian kita ada fungsi bentuk. Dia membolehkan arca dilihat dari pelbagai arah dan memberikan pengalaman yang estetik. Macam gambar contoh arca singa yang cikgu tunjuk tadi kan. Kita boleh tengok. Dia ada pandangan kiri, pandangan hadapan. Okey, seterusnya dia memberikan kesan yang realistik pada karya dan mewujudkan struktur. Seterusnya yang terakhir ialah kita belajar tentang teknik penghasilan bentuk. Iaitu bentuk konkret seperti lipatan, macam lipatan naga tadi, luatan seperti ukiran pada sabun, kemudian anyaman topi dan juga potongan. Seterusnya ialah bentuk ilusi seperti collage, collage yang penguin tadi tu, gurisan yang kita guna crayon, kita guris pada kertas untuk menghasilkan corak buah. Seterusnya lorekan dan juga tone warna. Okay, jadi